Aku boleh balik kot. Eh, jadi bisa lah ni. Kau boleh yang this kan? Okay. Aku boleh balik. Aku boleh balik. Tak, aku boleh balik. Let me believe that dire dwarves are under attack. Adik ada botol lah. Ada? Aku push botol ni. Kau terus pergi beret. Ni. These people are godlike people. They're god people. To pay dirt. Beat up. Let's ride. I was about to ground for a second. Time to get. Oh Lord. Jadi. Aku tolak mid ni, lepas tu kita push. Tahu. Aku rasa balik ni. Aha, pergi naik. Cepat naik. Four star 3. Attack. Kau kena rakam tu dulu ni. Almost choke. I did.